Hayo, saya lagi makan ayam asam pula kita kali ni. First time try ni tapi memang sedap. Tak menyesal. Okey, mula korang perapkan daging dengan garam, kunyit, tumbuk bawang putih dengan serai. Okey, sementara menantikan daging tu serap, kita buat ayam asam. Bahan-bahan ayam asam, asam jawa, air, gula, untuk sos tomato, sos cili. Lepas tu peraskan garam sikit. Tambah apa tu, belacan kalau kau tu korang suka. Lepas tu korang tengoklah kelikatan dia. Agak-agak kelikat, cukuplah bahan-bahan tu, okey. Lepas tu tambahlah dengan bahan-bahan potong kita, iaitu bawang merah atau bawang besar pun boleh. Tomato, cili. Lepas tu korang perahkan dengan asam limau. Asam limau ni sebiji cukup. Limau nipis lagi best, okey. Okey, korang bakar daging. Daging dah dibakar. Jangan bakar lama-lama tau. Nanti dah nampak sedap. Lepas potong, tengok cantik kan. Sama ada korang tuang ayam asam atas daging atau korang makan cicah. Oh, tada, dah pun siap daging bakar ayam asam kita dari dapur Azmi ya. Selamat mencuba. Bye-bye.